Survey Construction Group Berhad yang membuat kemunculan sulung di pasaran utama bursa Malaysia hari ini mencatat premium sebanyak 7 sen. Ia dibuka pada RM1.27 sen berbanding harga tawaran permulaan IPO RM1.20 sen. Pengasas dan pengerusi Sunway Group, Tan Sri Dr. Jeffrey Chiah berpuas hati dengan prestasi saham syarikat. So it's not going up so fast, which is very good. It's slow and steady. I think it's better than a big shoot up and then it may just come down fast also. So I think it's expected. My expectation is that it should be what it is today, and I'm glad that it went that way. Di bawah IPO itu, Sunway Construction menawarkan 573.71 juta saham bernilai 20 sen setiap satu pada harga runcit indikatif RM1.20 sen. Syarikat itu juga menawarkan 398.7 juta saham untuk institusi tempatan dan asing serta para pelabur termasuk pelabur Bumi Putra. Penyenaraian Sunway Construction Group adalah tawaran kedua terbesar di pasaran utama Bursa Malaysia Securities sejak tahun ini.